Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Schumacher. Schumacher ist Weltmeister. Terakhir, bagi pemantikan segenap berita ini dalam keadaan cukup selamat. Semua. But it's gonna be stopping soon. Wait for it. Dan berhasil di depan mata anda bagaimana mereka cukup pantas menukar keempat tayar gender Bongroni kerana rutinnya untuk tahun atau musim 2010 ini dia ada lagi pit untuk pengisian semula bina. Jadi segalanya perlu pantas ataupun mereka terukar untuk kru pasukan pasti GD. Kerana selain daripada pelumba itu sendiri yang merupakan unsur paling penting menentukan menang atau kalahnya ialah kru bagi mereka di dalam saingan yang sempat pada 4 hari bulan April nanti, iaitu pada hari Ahad di Lintar Sepang. Apabila anda cukup berdua, anda tidak perlu ke Sepang, anda datang ke Kuala Lumpur di KFCC dengan segala kemampuan mereka, anda akan menyaksikan bagaimana kerja, bagaimana tugas mereka lakukan dengan cukup sempurna. Ataupun penutup telinga, elok rasanya anda boleh terdekat dalam menyaksikan gelombang-gelombang kerja gender F1 nanti, kerana sebenarnya gender ini akan mengau di Kuala Lumpur walaupun hanya dilihat sementara dengan sudah pastinya Niko dan juga Michael akan memberikan persembahan terbaik. Kita akan menampakkan anda di Kuala Lumpur. Fantastic show for you here, Pitbull.
Transformers 3.